Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Pada menu kali ini, Ayung nak masak lemak telur itik yang begitu menyelerakan dan amat sedap sekali dimakan. Menu ini amat mudah untuk menyediakannya. Rasanya yang lemak, pedas dan masam-masam manis amat menyelerakan sekali dimakan dengan nasi panas-panas. Jom kita mula masak. Bahan-bahan yang diperlukan. Di sini Ayung gunakan 3 biji telur itik, santan kotak, 1 inci kunyit hidup, 1 batang serai yang Ayung getuk, 3 ulas bawang putih, cili padi merah Thailand secukupnya, dan 8 biji bawang merah kecil, sedikit gula pasir, sedikit perasa, dan sedikit garam. Asam keping dan daun 5 purut. Bawang putih Ayung potong kasar. Bawang merah kecil juga Ayung potong kasar. Kunyit hidup Ayung iris nipis. Cili padi Thailand Ayung gunting kecil. Dan 5 perut ni Ayung buang tangkainya. Tambah ais cukupnya dan kisar semua bahan sehingga halus. Masukkan bahan kisar ke dalam kuali. Letakkan serai yang telah kita ketuk tadi. Kemudian masukkan santan. Di sini Ayung gunakan lebih kurang setengah kotak santan saja. Kacau rata. Kemudian kita boleh masukkan garam, gula, serbuk perasa, asam keping dan daun 5 purut. Perisakan ikut cita rasa masing-masing. Penggunaan daun 5 purut ini untuk memberi aroma harum pada masakan kita. Perlahankan api dan kita boleh pecahkan telur itik ke dalam kuah. Pecahkan sebiji-sebiji. Perlahankan api sehingga telur itik masak. Alhamdulillah, siap dah masak lemak telur itik kita. Amat sedap dimakan dengan nasi panas-panas bersama dengan ikan kering dan ulam-ulaman. Selamat mencuba ya kawan. Terima kasih kerana sudi singgah
Dan sehingga berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.